bye Datang ke? Uh, tak Siapa yang tak adil? Aiman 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 yang tak datang Waalaikumsalam Ya Aiman Kenapa datang lambat lagi? Ha? Tiga kali Minggu ni dah tiga kali dah kamu datang lambat Semalam datang lambat Kemarin datang lambat Hari ni pun kamu dah terlambat Sebab apa tu? Cuba bagi alasan Ustaz uh, Saya minta maaf uh, Saya terlambat Masuk 11 pagi ni uh, Pasalnya Malam Saya jaga lambat Pagi tadi saya jaga lambat Pagi tadi saya jaga lambat Pagi saya jaga lambat saya lambat Malam mak saya suruh saya jaga adik saya Kat rumah dia uh, adik tu memang panas Saya dia yang tinggal siap. Dan kadang-kadang adik balik tu tinggal saya tu siap. Saya Tapi tak boleh buat apa lah Saya pun perempuan lah. tapi Saya minta maaf banyak lah Zat Sebab saya hantar lambat hari ni Sebab tu, jaga adik oh, saya korang oh, Dia macam ni lah Iman faham kamu ada tanggungjawab di rumah Tapi peraturan tu tak peraturan lah Disiplin nombor satu jadi macam mana sekalipun Ustaz Uh, tetap kena ambil tindakan pada kamu saya akan bagi amaran berpulis Okey, dah boleh masuk ke kelas Ya, apa salah aku Aku dah lambat nampak sebab jaga gerak Apa yang salah aku kan aku risau aku Saya risau gandang aku ni aku tak faham Macam lah dia tak pernah lambat Macam lah kita ni aku Dia tak Macam muas ni memang lah Siap dia panggil ayah aku Dari sekolah saya dah fahamkan Saya bahawa anak saya Amin ni, uh, Telah dipaksa ataupun telah ditinda Secara paksa di dalam kelas di dalam kelas. Jadi saya rasa uh, hukuman ni tak patut dilakukan Kerana uh, memalukan anak saya Amin Jadi saya rasa cikgu perlu fikirkan cara yang terbaik uh, untuk memberi tambahan kepada anak-anak <tuh> kami. Okay. Uh, baik. Saya rasa uh, hukuman yang telah diberikan tu sepatutnya cikgu boleh boleh fikirkan dengan cara yang terbaik. Maksudnya hukuman cukup hukuman yang berhemah. Hukuman yang saya tak nak anak saya uh, hilang keyakinan diri. Maksudnya dia, tak belajar dan dia malu uh, kalau ada dalam kelas tu dia malu dengan kawan-kawan ni baik macam ni cik jadi uh, sekali saya minta maaf apa yang saya buat uh, pada Aiman uh, kalau ikutkan dal, uh, apa yang saya uh, buat pada Aiman itu adalah hukuman yang sangat-sangat ringan kan? Uh, tapi apa pun saya minta maaf dan saya tidak Uh, uh, berniat pun uh, untuk memalukan anak cik Aiman ni apa yang saya bagi itu adalah hukuman yang paling ringan tengok ni ayah cikgu ustaz tu denda untuk ketampi apa padahal Aiman jaga adik dia kat rumah tak selampat tapi ustaz tu tak tahulah kenapa dia denda Aiman sampai untuk ketampi sampai Aiman ni sekarang dah tarik lemuh macam cenderakan Anak-anak ataupun anak-anak perempuan ini diceritakan Macam nak kena buat aduan kan saya? Boleh ke? Saya rasa uh, Cikgu tengok apa yang Apa yang dikatakan oleh uh, anak saya ni Amin Badan sakit Dia punya kaki sakit Saya takut nanti uh, dia punya pelajaran dia terganggu lah Dengan kan Saya takut uh, pelajaran dia merujuk Dan dia tak dapat teruskan uh, Saya risau Masa depan anak saya ni Jadi saya rasa patutnya Uh, cikgu fikirkan uh, benda yang baik uh, supaya anak saya ni tidak uh, tidak kira dia boleh layar satu kelas ya tengok iman itu gelap kan iman kena tutup tampi dekat ruang kelas hmm. ruang kelas Tak tahu ni pun tak muat ni Kalau macam ni, Malulah lah. Maksudnya lepas ni Iman dah tak nak pergi sekolah lah macam ni. Ayah macam uh, Saya rasa memang tadi kita dah bincangkan Kalau kita akan berjumpa, uh, kita bincangkan Ustaz Kita uh, bincang hmm. dengan cikgu dulu uh, Bincangkan macam bercang mana uh, untuk tindakan sebelumnya Jadi uh, uh, Ibu harap Kami tidak berasa Ustaz berjalan Supaya Kena uh, ini tidak tidak ada masalah saya rasa cikgu pun Mungkin dah ada uh, Mungkinkan Perkara yang terbaik lah Untuk Tinggalkan yang akan datang So uh, sekiranya Ada, ada uh, <tuh> sepanjang Perkara yang tidak sepatutnya okay, Saya akan anak saya ni Lepas ni insya Mungkin dia tidak akan buat lagi lah uh, Kita cuba. Jadi saya harapkan kami dapat teruskan dengan dengan tambahan dalam kelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ya Encik Shakibin dengan, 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 dengan. Okay. Ustaz Muaz. ada apa datang dalam bilik pengetua ni nak jumpa dengan saya. Oh tentang aduan. Okey baik. Okey so saya dah dengar tadi berkaitan dengan aduan. Okey Ustaz Muaz. kita kena lebih berhati-hatilah Ustaz Muaz ya. Sebabnya kita ni ada garis panduan, kita ada kod etika Perguruan di mana hukuman fizikal ataupun apa memalukan pelajar di khairat yang ramai ini adalah dianggap tidak boleh kerana apa? kerana dia melanggar hak asasi manusia ha? boleh sama saya? insyaAllah Okey. sebagai guru kita berdepan dilema setiap hari disiplin sangat penting tapi hak pelajar pun perlu dijaga. Mungkin saya perlu guna pendekatan lain lebih mesra tapi tetap tegas. Saya perlu sentiasa merujuk kepada kod etika dan undang-undang. Okey, begitulah Iman. Uh, ustaz uh, minta maaf apa yang ustaz dah buat pada kamu semalam. Uh, Start terlalu mengikut emosi uh, Menyinggung perasaan kamu Jadi uh, Mulai hari ni Kita bincang Kita bincang uh, Kamu dengan ayah kamu uh, Macam mana untuk uh, Apa Menambah baik kamu punya disiplin kamu Okey Macam mana nak uh, Jadikan Haa uh, Sulak kamu lebih baik Kan Lebih bagus Kamu maafkan Ustaz tak Maafkan Alhamdulillah Jadi uh, untuk Cik Syakimi Saya minta maaf juga ya eh, Atas kesilapan saya uh, Terhadap anak Cik uh, Jadi harap Cik Syakimi dan juga Aiman Maafkan Ustaz lah Dan Ustaz pun mengharapkan Aiman uh, tidak melakukan ataupun tidak mengulangi uh, perkara tersebut boleh datang lebih awal ke sekolah insyaallah okey alhamdulillah memandangkan semua ada di perjumpaan kita yang ni semua ada alhamdulillah kita ada ustaz muaz okey pelajar kita ada pelajar aiman okey aiman ya Aa, ni Alhamdulillah kita ada Encik Syakimi serang, aa, Yang ni ayah kepada Aliman ya oh, okay, Alhamdulillah So kita ni lah semangat kita Kolaborasi lah semangat kita berjumpa Antara satu sama lain lah Kita membincangkan berkaitan Disiplin anak-anak kita kat sini Alhamdulillah Hari ni kita sebenarnya kita bukan nak menghukum kan? Itu sama saya kita bukan nak menghukum Encik Syakimi ya, sebenarnya adalah Kita nak membimbing mereka untuk uh, proses uh, proses pembelajaran uh, di mana mereka buat kesilapan itu yang kita dalam proses dan kita membimbing kita nak hukum kita nak hukum untuk mereka a uh, jadi yang tak baiklah ya. kita nak bimbing untuk jadi yang lebih baik insyaallah ya alhamdulillah dia okay. Baiklah. Uh, terima kasih Di atas video yang tadi. Oleh sahabat saya iaitu ahli kumpulan saya Ustaz Muaz sebagai seorang cikgu dan juga Ustaz Aiman Maulana sebagai seorang pelajar, Ustaz Syakimi sebagai seorang ah uh, bapa pelajar dan juga Ustaz Nasir sebagai penyelaras di antara para pelajar dan juga uh, Ibu bapa dan juga kepada cikgu Ok, kat situ kita telah membuka sedikit minat kita Di sini saya ingin memberi sedikit ulasan lah Berkenaan dengan apa video yang telah diceritakan sebentar tadi Berkenaan dengan kod etika keguruan Malaysia dan juga hak asasi manusia Antara disiplin dan juga hak asasi Ok, kat sini bila kita berbicara tentang kod disiplin iaitu di antara etika dan juga hak asasi manusia terdapat pelbagai pembahagian di sini di mana kita terikat sebagai seorang cikgu kita terikat dengan kod etika keguruan Malaysia di mana kod ini menceritakan tentang prinsip keadilan dan juga prinsip asas yang perlu dipatuhi oleh seorang cikgu untuk menjadi seorang profesional yang boleh berkhidmat sebagai seorang profesionalisme dalam menjalankan tugas mereka yang profesional jadi kat sini pun kita lihat macam mana kita nak menyeimbangkan Sebagai dari, dari video tadi kita dapat lihat Bagaimana Ustaz Muaz Dia menjadi seorang yang Cikgu yang profesional Dan juga menjadi seorang yang Menyeimbang di antara pelajar Dan juga disiplin Dan juga hak asasi manusia Jadi bila kita berbicara tentang ini Terutama sekali kita pernah berbincang Tentang apa itu hak asasi Okey, hak asasi adalah Hak keperluan setiap manusia Bagi menjalankan kehidupan mereka Dengan lebih Uh, mendalam sebagai contohnya dalam psikologi kita ada konsep hierarki keperluan Maslow di mana terdapat lima hierarki di mana setiap keperluan ini perlu dipatuhi untuk seseorang manusia itu menjalani, menjalani kehidupan yang bermakna jadi kat sini terdapat juga terdapat konsep yang sama dalam hierarki kehidupan manusia bagi kod uh, hak asasi manusia tersebut dan antaranya adalah hak untuk hidup hak untuk makanan asasi, hak untuk keperluan asasi hak untuk berpasangan, hak untuk kesempurnaan diri, hak untuk penyempurnaan diri. Jadi kat situ di antara yang perlu dipatuhi oleh seorang cikgu adalah memastikan setiap pelajar mendapat hak asasi yang sesuai bertepatan dengan apa yang mereka perlukan di sekolah. Tetapi dalam masa sama juga kita perlulah memastikan keseimbangan di antara hak asasi dan juga terdapat keseimbangan di antara hak asasi dan juga kod etika Malaysia tersebut. Sebagai contoh kod etika keguan tersebut Bersama dengan disiplin pelajar Di sini terdapat fine line Di antara uh, hak asasi tersebut Dan juga kod etika dan juga disiplin pelajar Jadi di mana kita perlu memastikan bahawa Kod etika tersebut Perlulah mengambil kira di antara disiplin pelajar Dan juga hak asasi manusia pelajar tersebut Sebagai contoh uh, Dalam yang terbaru ini menteri pendidikan telah menyatakan bahawa Mereka perlu mengamalkan konsep you touch, you go di dalam sekolah di mana kalau kita tengok kalau konsep you touch, you go ni telah mengambil kira konsep hak asasi manusia dan juga kepelbagaian disiplin yang terdapat dalam belajar tapi dalam masa yang sama juga kita tidak perlu tidak boleh menafikan bahawa para pelajar sekarang mempunyai sedikit masalah disiplin yang perlu ditangani dengan berkesan tetapi tidak boleh menggunakan kekerasan fizikal seperti mana yang terdapat di dalam Uh, pendidikan zaman dahulu sebagai contohnya kalau kita tengok zaman dulu kita boleh menggunakan hutan tetapi pendekatan yang sama amat tidak sesuai digunakan pada masa kini kerana sebabkan beberapa faktor. Dengan faktor antaranya pendidikan dan kelaminan ibu bapa yang telah lebih tinggi dan mereka kurang gemar menggunakan uh, cara pendidikan, cara denda sebagai cara mengguna, uh, mengamalkan disiplin dengan cara yang lebih kasar tetapi terdapat pendekatan yang lebih berperiksa kemanusiaan Dan mengambil kira hak asasi manusia pelajar tersebut Boleh digunakan sebagai contohnya Menggunakan konsep peneguhan positif Dan juga peneguhan negatif Dalam konsep kita belajar Di mana kalau dia orang buat kesalahan Boleh kita gunakan konsep peneguhan negatif Untuk masukkan mereka Agak kurang gemar untuk mengulanginya semula Tetapi bagi konsep peneguhan positif Kita memberikan nasihat kepada mereka Kita memberikan serta penyembuhan mereka dengan saya untuk mereka lebih lebih berjaya lagi pada masa akan datang dan tidak mengulangi lagi kesilapan mereka Okey, itu tingkat adalah antara berikut yang boleh diamalkan dalam uh, kemarin agas ke 21 lagi lah pada zaman ini kan Okey, soalnya kita sebut eloknya kita hendaklah mengasingkan di antara hak asasi manusia dan juga di pelajar dan menggunakan pendekatan yang paling berkesan di antara kedua-dua tersebut maksudkan mereka lebih betul ke hadapan dalam membentuk disiplin pelajar yang lebih berkesan untuk membentuk generasi manusia yang lebih berdaya saing dan lebih betul format yang lebih betul latih masa akan datang bagi negara Malaysia kita ini okay. Wabillahi taufiq wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh